وشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما يا ربنا يا رب العالمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين kata musannab rahimahullah wa isalu wa isa atau padaan niyatulah ni ini yang kedua rukun mani wajib mula-mula kena niat yang kedua apa wa isalul ma'i dan memberi sampai ataupun mensampai, menyampai. Ison tu asal makna memberi sampai. Isolul ma' memberi sampai akan air. Air mutlak yang kita nak ambil wani tu lah. Kita juga sampaikan air tu. Tapi maksud dengan ison dalam kataan muradubihi al-wusulu. Tu ison ni ambil daripada ausola yakni mensampai memberi sampai lek kita bubuh wak wisapa tu jiruh kita wak go mano bi ai sapa ha hok tu orang panggil ison tapi muradu bihi bermula murad ulama fiqh bihi bil ison murad dengan ison tu ialah al wusulu ialah sampai usulul mai nak wisapa ya belah kita tak bubuh pun kita duk jemu hujan saja. Tengah hujan, air hujan duk tunggu mari tu kita pun niat. Niat tu kita bukan nak sampai air ni ya gisapa ke sendiri ya. Semata-mata sapa pun tak apa dah. Walau bila fa'lin, walau kana wusulu hasilan bila fa'lin dan jikalau adalah sampai itu hasil ia dengan tidak buat, tidak membuat sekalipun. Kita tak ada bubuh. Dia basuh sendiri. Tu tak apa dah. Tapi kecek wa innama abbarah dan hanya sonya mentakbir bercakap ia al-musannah bil isali mentakbir dengan ison. Ha gana tak kecek wusulul ma lalu kecek ison buat apa? Tu. Oh takbir ia dan bercakap ia musannah dengan ison menyampai memberi sampai tu jarjan alal ghalibi ila pada abbarah. Kerana berlaku ia musanah di atas ghalib. Ghalibnya kita mani? Jiru. Maka jiru kita. Isol lah kita ghalibnya. Jara-jara lah nak duduk semua hujan tu. Tu. Leh. Tu. Sebab kita duduk leh sungai dah. Kita duduk leh air sungai dah. Duduk selai-lai sungai. Lepas tu air dah sapa dah. Bukan kita pergi sampai dah. Maka kalau tekan niat tu tu, ayah sapa sendiri dia dah. Dia bukan kita guna sampai dah. Maka serupa ya. Maksudnya usul ni kak. Tapi roliknya kita jiruh kita mandi. Kita cebok. Tu ya. Buat innama abbar bil isa takut pergi pahal zahir. Kak kena lik kita. Lik kita ambil ayat mari bersapa. Tu tak mesti. Tu juga nak basah tempat tu ya deh. Nak mengalir ayat di tempat tu. Wa isalul ma'i dan menyampai memberi sampai akan air jadi sampai air tu ison tu ila jami'i badani ila takluk pada ison memberi sampai kepada jami'i badanihi kepada sekalian atau semua badannya sekalian badannya tubuh badannya badan bagi al-ghasil atau al-junub tak apa al-ghasili al-junubi domain rajak kepada ghasin orang yang mani tu
badan bagi orang yang mandi yang berjunub tu, al-ghasili al-junubi tu. Seorang itulah. Seorang tu. Kita sapa air kepada semua badan. Seluruh badan kita sapa air. Tu. Jami'i badan ni. Badan ni. Tengok, kalau kita tengok dalam hasyamihi tu, jasad badan hak tulah belaka tu. Ulama kata makna tulah. Makna tulah. Mana ia kata jasad badan jisim makna tulah belaka di atas kau yang sahih. Kau yang sahih. Badan jasad jisim ni jismun badan. Badanun jasadun. Tu hak tulah. Tu hak tu kau yang sahih. Adapun ada lagi setengah kaum kata, oh, badan-badan ni tak ada kepala, maknanya ambil tubuh, ambil tekak turun sampai ke bawah. Itu badan. Tu. Apa dia? Kalau kata jasad tu masuk belakang. Masuk belakang atau badan ni tak kira kepala ni. Tu. Habis setengah kata, hak tulah. Tak apalah. Itu pendapat yang muktamad. Maknanya kau yang sahih dalam lurah. Tu. Habis itu, maka siapa semua badan dia. Wa basharati. Wa basharati atau pada badan ni. Dan sampai kepada sekalian kulitnya. Maksud basharati ni, basharah ni kulit. Murad dengan kulit, zahir kulit. Basharati ai zahiri basharati, sebelah luar. Sebelah luar bagi kulit-kulit ni ada kulit dua. Kulit lek luar, kulit dalam. Maka kira lek luar. Zohir, yang zohir. Yang sebelah luar bagi kulitnya. Kulit bagi seorang. Al-ghasil al-junub ni. Badai dia dan kulit dia. Tu. Ya atop basyarati kepada badan ni tu orang panggil min atfil khasi al-am dah tu lah. Kerana bila sebut kata badai yang masuk belakang dah. Kulit-kulit, bulu-bulu yang masuk belakang dah. Tapi disebut juga kulit. Nak memberi, apa ni? Nak mengamati lagi apa ni? Mengamati dengan benda yang disebut dengan cara khah tak ni? Tu, nampak tu dah? Wabasyaratih. Dan kulitnya kulit bagi al-ghasin an-junub kulit. Lepas tu nuskoh ni ada lagi tu. Ni nuskoh ni jatuh lagi. Wabasyaratih wa sya'rihi. Ada lagi. Tamuh. Wa fi nuskatin ay wa basharatihi wa sya'ri tu pada dalam bawah yang ada. Tu jadi nuskah ni jadi kat mana? Ada nuskah lagi wa mari ila jabi'i badanihi wa basharatihi wa sya'rihi. Sengah nuskah ambil syari tak dulu. Ila jami'i badanihi wa sya'rihi wa basharati. Tak apalah takdir cukup. Wa basharati ay wa sya'rihi kata. Waktu itu. Wa sya'rihi. Hak tu ada. Tak ada badanihi. Sengah nuskah ada badani. Sengah kan apa? Ila basyarati wa sya'rih lalu. Nuskah tu. Nuskah lama benar. Kita pelaga tengok dah tak ni. Ada cukup. Ila jami'i badanihi wa basyaratihi wa sya'rih. Ada cukup tu. Tu. Gana kena tak ada lagu tu? Kerana nuskah. Hak musyarah kita ni tak serupa. Tengok dia kata. Qauluhu ila jami'i basyarati. Sebenarnya jami'i kena jami'i badanih dulu. Berarti nuskoh hok hok syarah kita ni tak serupa pula. Tak apa tu we ingat we nampak tu. Dah. Hok ni kata kena ila jami'i basyarati wa sya'rih saja deh. Sengah nak suka. Hok mihi ni. Allah. Jami'i badanihi wa sya'rihi wa basyarati. Tu. Tak apalah tu. Dah nak nampak kata ada nuskah hok beza. Maka kita tahu wa fi nuskatin ila jami'i badanihi wa basyarati wa sya'rihi. Tu. Ada sya'rih lagi. Apa sya'rih? Bulu-bulunya. Bulu bagi
apa nama, kalau kita kata basyaratihi, basyaratil badan, betul apa tu hudome tu, ihtiman rojok tu nak kata basyaratihi hudome rojok kepada badan, tak apa. Dan kepada kulit baginya bagi badan. Ah tu. Nampak dah? Ataupun kulit baginya bagi seorang al-ghasil al-junub. Ikut kita. Domain tu yo boleh tanggung. Wa sya'rihi sya'ril badan atau sya'ri seorang. Boleh juga, dan bulu dia, bulu kulit kena sapa belaka tu. Semua setiap tubuh. Sute tubuh sekalian badan kena sampai air. Tu. Demo kata genong gitu lalu kena sapa gitu lalu ke, padahal keluar mani ya. Genong kecing dah, tak kena duk mani semua ni ais maye ya kecing. Kalau kio naji kecing naji, air mani bukan naji. Genong dengan sebab keluar dia kena jirus sute tubuh. Padahal dengan sebab keluar air kecing tu hok najih lagi dah. Bahasa tu asmaya ya. Tu. Ada beza hikmat dia kalau orang tanya dia lalai dia kata kena. Qauluhu ila jami'i basharati. Dia kata innama wajaba zalika. Hanyasanya wajib oleh dimakian itu zalika apa dia isalul ma. Ada isalul ma'i ila jami'il badan. Tu. Hanyasanya wajib oleh dimakian itu memberi sampai air kepada semua badan tu. Ha, gana wajib waktu. Wajabatu minal mani ay min khurujil mani, dari kerana tak luk pada wajabah. Wajib kita kena sapa air kepada sekalian badan dari kerana keluar mani. Bila keluar air mani wajib kena sapa air belako. Tu wajabah tu tak luk ma'annahu serta bahwasanya nyomani tu. Bahwasanya air mani tu dunal bauli. Khabar. Dunal bauli kurang daripada kecing. Air mani tu kurang daripada air kecing lagi. Kurang. Wal ghaiti dan tahi kurai daripada air kecing dan tahi. Kita kecing kita berak tak berak tu kecing tu busuk. Tu tahi pun begitulah, bukan lebih lagi. Tu air mani kurai daripada tu. Duna tu fil qazarati, tak ada pada duna. Kurang tu pada kotor dia. Pada kotor dia, kalau kita cemar kecing lagi kepada air mani, bukan air mani tu ya, ya kotor pun dia bukan najis. Benda bila kata benda kemeh juga pun dia bukan najis. Tu. Dah, kalau kira pagana kena wajib mani luar ni. Dia kata ilat pada wajabah. Lima, kita baca tu. Lima fihi minal lazzati. Wajib tu kerana barang. Kerana barang. Barang mana? Masabata fihi. Kerana barang yang sabit ia barang tu padanya pada al-mani. Fihi fil mani fi khurujil mani. Dalam keluar air mani tu ia ada benda. Apa barang yang ada pada keluar mani? Minal lazzati, bayan pada ma. Daripada lazat sedap. Bila keluar air mani ia sedap. Ya lazat. Iktibar pada kulit tu lah. Lazat. Lazat allati tasri fi jami'il badani. Kelazatan yang bersera. Berlari. Tasri ni makna bersera. Bersera. Dan berjelira. Dan berlari ia. Tu ia lazat tu. Berlari dan bersera. Fi jami'il badani, pada sekalian badan. Ya sedap sutih tubuh. Bila keluar mani tu ya sedap sutih tu boh. Ya tak ada, bukan kata sedap di palau saja. Sedap linga we. Dah. Ya sedap sutih tu boh. Bila sedap sekalian tubuh, Tuhan pun wajib basuh sekalian tubuh. Tu ya tengok tu. Ni tengok ilat, tengok ulama wa ilat kata kerana apa dia? Tak ingat dah dalam apa Asia.
dalam berjerimi. Wa ilat katakan nama ni tu ya. Tak ingat ilat satu lagi. Ha ni yang buat ilat kot ni. Ha kali tu faftaradahullahu taala maka memfardu akan dia. Ha akan akal al-ghusla tak apa dah. Maka memfardu akan mandi Allahu oleh Allah Taala. Allah Taala fardukan mandi tu. Sebab apa? Iftarada lima an'ama alaihim minal lazzati, kerana barang yang telah kurnia ia Allah, kurnia alaihim ke atas mereka itu. Mereka itu manusia, al-insan. Kerana barang yang telah kurnia atas mereka, apa ma an'ama alaihim, ma bayar pada ma minal lazzati, daripada lazat. Lazat ni nikmat juga wey. Kesedapan tu satu nikmat juga. Tu maka Allah Taala wi mereka lazat tu, isu sebenarnya satu nikmat. Maka Allah fardukan kepada manusia wi mani tu kerana barang hak Tuhan wi kepada mereka daripada kelazatan. Kelazatan mana allati yusibuhal badanu? Kelazatan yang telah yang mengena yusi asaba isabah, telah mengenai, telah menimpa, telah mengena akan dia, akan al-lazat. Al-badanu oleh badan, badan dapat merasai lazat, mengenai akan dia oleh lazat. Bila badan boleh mengenai akan dia oleh bila lazat tu dapat merasai akan dia oleh badan, tu Allah Ta'ala pewajib lah. Yusibu min nuzulin mani takluk. Tu mengenai akan lazat tu oleh badan dari kerana turun ayat mani. Bila tu ayat mani, badan dapat merasai kelazat teh. Maka Allah Ta'ala mengkurnia atas mereka mandi. Tu hikmat dia teh kot tu ya, hikmat dia nya. Tu segi hikmat dia. Nanti dah habis situ. Patut orang tanya pula, patut orang mari hei, mari nipah, tak ada sedak-sedak eh. Tak ada sedak sutih badal ya, kena kena mani juga. Itu tak ada. Wa amma wujubu zalika alal ha'idi wan nufasai. Dan ada pun bermula wajib oleh dimakian itu. Zalika zalika isalil ma'i ila akhirin. Ada isalil ma'i. Dan ada pun wajib oleh menyampaikan ayat kepada sekalian badan. Kena mana juga. Wujub tu takluk alal ha'idhi. Wajib di atas orang yang yang putus hei tu. Orang hei tu. Orang yang datang darah hei. Wan nufasai. Dan orang yang datang darah nifas. Wajib juga mani di atas orang yang hei dan nifas. Tu wujub tu takluk pada wujub. Ba'dang kita idamiha. Wajib selepas daripada terputus oleh darah bagi kedua-dua. Darah bagi al-ha'id wan nufasa. Bila putus dah, panggil berhenti kita ni, berhenti. Berhenti oleh darah dia. Wajib kena mandi. Pasal apa boleh wajib juga? Bila putus, bila berhenti darah dah, kena mandi buat apa? Padahal kita sedap ni, tak sempat lazat, tak apa lazat setiap badai. Tapi bila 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 datang hei, bukan sedap setiap badai. Tu. Oh, yang kata fa innama tu amma jawab khabar tu. Adapun bermula wajib oleh dimakan itu tu di atas orang yang hei dan nipah, fa innama maka hanya sonyo huwa iyo, bermula iyo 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 ia wujub zalik. Maka maka sonya, maka hanya sonya ia ia wajib oleh dimakan itu tu. Wajib tak ni tu, wajib kena mani tu. Li ziyadati kainun khabar ya. Adalah ia li ziyadatil qadari, kerana tambah dan lebih oleh kotor. Yang wajib cuma panggil dia bertambah kotor. Kalau mani tu dia kotor cara dia, tapi darah ni oh lebih kotor lagi. Tu tengok tu pula.
bila lebih kotor, kena wani lebih kena wani lagi. Tu deh. Ku tengok tu pula ilat dia. Liziyadatil qazari. Qazar mana? Kotor cemar alhasil bil haid wan nifas. Kotor yang hasil iyo dan terjadi iyo, iyo kotor tu terjadi dengan sebab haid dan nifas, sebab darah haid dan haid dan nifas. Ada ikut tu intaha mulakhasan min apa dia bajim, bajim ni apa, bujerimi alal khata khatib asyarbini. Ya talkhis, ya rengkah daripada hasiah bujerimi di atas iknok dah, bujerimi iknok. Ya rengkah-rengkah mari. Kita baca dalil ni baca belako. Baca dalil ni mengaji belako, bujerimi pun mengaji. Baca dalil ni seolah boleh mengaji belako. tu. Kalau kita tengok lebih jari itu panjang lagi ya wak mari. Dia panjang, dia kecek dia lebih panjang gitu. Eh. Maka di sini yang main rengkah-rengkah. Tak apa, klik semula. Ya kata sampai ai, tak nak klik lah deh. Ya habis lah tu. Sampai ai kepada sekalian badan dia dan kulit dia dan segala bulu dia. Tu. Tengok dalil, tengok dalil lagi. Qauluhu basharati. Nah, tengok lagi. Kulit-kulit ni, sebut kata kulit ni, hak ni hak pasal isi-isi kulit ni lah dah, lemak-lemak ni. Tu kulit. Kaitu wan muradu biha huna kata dia. Dan bermula murad, muradul fuqaha. Murad ulama fiqh, tujuan ulama fiqh. Murad tu biha bi basharah, bi basharati. Tujuan ulama dengan kulit di sini, maksud dengan kulit huna di sini. Apa huna? Ai fi babil usli. Pada bab mani ni. Murad dengan kulit dalam bab mani ni, gapo tik? Maksud dengan kulit. Ma yashmalul azfara qaba. Ialah barang, yani al juz'ul ladhi, bahagian-bahagian yang yashmalul azfara, yang melengkapi ia ma tu akan segala kuku. Kuku pun masuk. Lama kulit ni kira lemak ni saja, kuku bukan tu. Kuku masuk dalam kulit juga. Mana siapa situ? Faham tak? Habis tu kuku kalau ada benda hak dah sekat air kena tu tak sah juga mandi tu. Dia kena buat tubik. Ada liquid-liquid kan misalnya kena buat, kena kira. Sisi ikan, kerak apa semua je kena kira babi. Wear to bed belum kita nak mandi. Tu je kira kuku tu yang masuk dalam kulit juga. Dalam bak ni, dalam bak ni. Bak mana? Bak mandi wajib. Bi khilafiha fi nawakidil wudu'i. Tak suka? Bi khilafiha khobah muqtada mahzub. Yani wazalika watilka al-basharah. Waidah. Watilka al-basharatu. Al-muradatu huna. Itu dia. Dan bermula di Makkah itu, watilkal basyaratu, takdir muktadah tu. Dan bermula di Makkah itu kulit. Al-muradatu huna, kulit yang dikandaki akan dia di sini. Fi babil ghusli ni, kulit-kulit yang dimaksud dalam bab ni ni, mutalabbisatun bi khilafiha fi nawaqidil wudu, bersepakai ia dengan bersalahannya, bersalahan al-basharah han keadaannya tu, han pada ha fi nawaqidil wudu, han keadaan kulit tu sabit ia pada segala yang membatalkan wudu. Ingat tak dulu dalam bab benda yang membatalkan wuduk, tepuh kulit batal. Tepuh kulit batal. Apa murak dengan kulit situ? Kulit ni, ya kuku tak masuk. Dalam bab ni, air semaya, batal air semaya, tepuh kuku batal tak? Tak batal, kerana kuku bukan masuk dalam kulit. Tapi dalam bab ni, kuku masuk dalam kulit juga. Kena sapa air. Kena sapa air. Itu dia taprek berkhilaf, kena tok tu. Taprek berkhilaf. Fi nawaqidin wu'ai, ke mana? Tu. Tu dia. Fa innaha tashmalu, la tashmalul azfara. Buat itu. Buat itu betul kata bikhila ataupun
bikhilafi ataupun betul al-wuduk dah. Fa innaha maka sungguhnya basyarah. Fa innaha basyarah ai fa innaha fi nawakidil wudu. Ah molek kita bawa habis. Fa innaha fi nawakidil wudu'i la tashmalul azfara. La tashmalu al azfara. Baik. Faham tak? Tu tafrek dia, panggil tafrek bagi bikhilah yang kena ada. Maka sungguhnya kulit tu fi nawakidil wudu pada bab bata air semayel tu la tashmalu, tidak melengkapi ia kulit al azfar, akan kuku-kuku, tak masuk, tak kira kuku. Buku jatuh air semayel bila tepuk kulit, tu batal. Kalau kita tepuk kuku tak batal, kerana kuku tak masuk dalam kulit, dalam bab tu, bab masalah bab batal air semayel. Tapi masalah mani wajib kena basuh kuku juga, kerana kuku masuk dalam kulit. Tu kuku termasuk dalam bagi kulit juga. Faham tak dah? Tu lama, jangan pening tu. Ya istilah masing-masing lebak nubak ni. Tu. Habis itu. Nampak? Lama kita pergi supa tu selerak. Kuku tak basah tak apa. Kuku tak kena air tak apa. Mungkin kena kulit ya. Dah, kuku pun kena. Tak lebak ni. Nah. Hah, lagi. Wasyakrihi. Oh, dah lah kata qauluhu wa sya'rihi, dan bulunya ada tu. Ada tu. Dalam mata tak ada, tapi hasiah mari tak ada. Dah syarah lah. Dah. Kut tu. Dan kepada bulunya, bulu bagi seorang al-ghasib. Bulu dia kena sapa belaka. Ay zahiran wa batinan. Ay fi zahiri wal wa fil batini. Ha gitu. Ataupun kita kata tamjid pada kata syarihi tu. Arti nisbah sebelah luarnya. Bulu lek luar. Lek luar ni hok nampak tengok bila kita kecek tu dia nampak lek luar. Zahir. Janguk misalnya. Janguk tebal. Lek zahir pun kena siapa? Wa batinan, dan nisbah sebelah dalam. Sebelah dalam pun kena siapa juga. Tak serupa dengan air semayel, ingat tak? Bak air semayel tu ya. Kalau tebal sangat, janguk, wajib sapa lik zahir ya. Lik dalai tak kena sapa lagi dah. Kira tebal nipi ni kira di mana? Kira bila kita kecek dengan dia, kita nampak kulit dalai tu panggil nipi. Kalau tak nampak kulit lik dalai tu, orang panggil tebal tu, janguk tu. Janguk tebal tu. Dah. Ha tu. Kalau gitu, masalah mani wajib kena sapa belakang. Tak kira tebal nipi. Lik luar, lek dalam kena sapa belaka. Wa in kathufa, dan sekalipun jika tebal ia sya'ruhu, ia bulu dia tebal. Tebal sekalipun. Lebaklah kita panggil lebak. Tebal ini lebaknya. Bulu dia tu sekalipun. Tak serupa wuduk. Tu dia kata tak sirah. Habis. Hatta ma tahta qulfati ghairil makhtuni. Hatta ini ghayah pada jami'il badani. Hatta lil ghayah. Hatta ni ghayah. Nampak dah? Tu. Kena sampai akan air kepada semua badan. Sekalian badan kena sampai. Sapa ke mana? Hatta sehingga. Oh, itu lalu ni ghayah lagi, suki lagi ni. Sehingga ma tahta qulfati ghairil maqtul, sehingga barang ni benda, barang ni ke apa, al-juz'i, ma al-juz'i alladhi, barang yakni bahagian-bahagian yang tahta, yakni hasala tahta qulfati, sehingga bahagian yang hasil ia di bawah kulfah. Siapa ke bahagian hok duduk di bawah kulfah? Apa kulfah? Kulfah ni kita kata guluk-guluk. Guluk.
Kuluk-kuluk. Kuluk kita bila sebut kuluk kena ke tahik eh. Tahik kuluk kena kena ajih di bawah kulit tu. Arab tu sebut tak kuluk tu kena ke kulit yang menutup hasyafah. Kulfah tu yakni kulit yang menutup hasyafah. Kulit mucung tu lah mucung tu. Tu kulit yang duk tudung kepala zakar tu. Bagi orang hak tak ada maksud jawi lagi. Ha, tapi dia kata kulfati ghairil makhtuni. Kulit kulub. Kulit kulub. Kulit. Kulit mucung bagi orang yang tiada dimasuk jawi akan dia. Makhtun ni yang dimasuk jawi lah. Kita kata masuk jawi. Dia khitan. Bagi orang yang tiada dikhitan akan dia. Orang tak ada khitan lagi. Tak masuk jawi lagi. Siapa panggil tak ada kau sunat lagi. Sunat bukan sunat. Sunat tu lempenying. Itu dia. Kau sunat dia. Kau sunat. Siapa panggil kau sunat. Tu. Kalau kau siatai, kau tak ada panggil tatkek. Tatkek. Kerak. Kerak. Kau mana? Kerak nayu. Itu dia. Kerak nayu. Kita kau ni panggil masuk jawi. Kok tu dah. Ya nak panggil lagu tu. Yo asal orang Jawi kita, orang Melayu asal ni belum masuk Islam ni, dia tak ada masuk Jawi. Yo orang kita ni Hindu, orang kita ni tok-tok nenek kita Hindu dulu, tak ada masuk Islam lagi. Maka kuluk tak ada makna, tak ada kerak ni, tak ada masuk Jawi. Maka tetap kalau orang Islam Jawa dan Islam Melayu ni masuk Islam belaka. Ha, masuk Islam, maka orang kita pun, orang kita pun, ha, buat khitan. Khitan, khitan belakang. Maka orang Jawi, orang Melayu pada masa tu, hak Islam tu masuk Jawi belakang. So Allah kata khitan belakang. Maka orang hak nak masuk Islam, di istilah kata masuk Jawi. Maka orang Jawi pada masa tu, Islam semua. Ha, masuk Jawi. Kenapa tak kacau masuk Nayu? Ha? Jawi istilah orang dulu. Maksud Jawi tak gini. Sehingga kalau orang kafir hok nak masuk Islam, kena masuk Jawi dulu. Masuk Jawi. Tu. Bahasa Arab panggil khitan. Orang yang sudah khitan ni makhtun. Nabi kita ni wanak mari tu makhtunan siap dah. Allah Ta'ala siap belakang dah. Tak kena duk. Jamaqah zakar Nabi tak boleh sentuh oleh Tok Mudeng. Tak ada orang boleh sentuh. Allah Ta'ala pelihara jaga kemuliaan Nabi kita. Khitan mari siap-siap. Tu pelik dah. Wanak mari tengok apa? Siap cuci dah. Cuci. Tu. Maka kulfah kulit bagi orang yang tiada dimasuk jawi akan dia. Orang yang tak masuk jawi ni, ya kena. Ya kena itu tu. Buat lagu mana ni? Orang panggil apa? Tu. Ya kena ya kena bisapa air bawah tu juga. Ikutlah kat mana cara. Tu kena bi air sapa bawah di bawah kulit tu. Maknanya bi kena di atas hasyafah. Bi kena di atas kepala zakar tu. Ya kena itu. Kena bi zahir mari. Kena pezahirkan kepala tu tu baik. Tu. Maka kena sapa air bawah tu. Bawah tu. Sebab apa? Sebab nak wear. Dia ada lama-lama pun dia ada tahik dalam. Panggil tahik kulub. Kita kecek tahik kulub dah. Kulub tu kulit. Lepas tu tahik tu hak bawah kulit panggil tahik hak kulub. Tahik hak kulub. Hak tu najis hukum dia. Najis. Terbaik tu nak semaya ke apa tu. Ya kena wear. Ya kena basuh wisiak. Nak semaya kalau orang tak masuk jawi lagi. Tu. Habis itu. Apa hukum masuk jawi? Wajib. Ni kira suku ni. Ya tak masuk jawi tu dosa suku dah dia. Hukum masuk jawi dalam masa kita Syafi'i wajib. Tu. Dia wajib kena masuk. Lepas tu dia tak masuk, dia dosa habuai tak masuk jawi tu. Lepas tu nak mandi wajib ni pula. Dia wajib kena sapa air di bawah tu suku tu. Nampak tu dah? Tu. Rumah kita ni ya masuk jawi di helah-helah lagi. Ya tak ada tak sewi sapa kebalik budak tu.
deh. 4 4 5 4 3 4 4 ni hamula sejawi dah. Masuk jawi dah. Tok muding mari dapat puluk semangat penuh. Ha tu. Tok sewi 40 nak wis semangat ke dia. Dia takut ke? Ah siap ah kerak ah nak kecing lagu mana? Oh dak kenal ni. Nak kecing lagu mana dia kerak situ. Wis semangat ke dia. Orang dulu belarak dengan gajah ke apa. Ha cukup. Ah tu. Deh. Ah tu tok muding bagi khatin. Khatin ni tok muding. maka hukum ya suku. Ku arak ni ya wak dia leluh lagi dah. Ya wanok mari mau pita tu ya ya masih jauh siap dah. Arak. Malaike orang hok zakah halus sangat. Dia halus sangat nak wak tak leh kena nanti besar sikit dulu. Leluh dah oh, apa ni? Ha tu. Misalnya zakah halus sangat, selalu siapa kena wak tak leh. Hak tu kena tunggu ya besar sikit. Ngari arak tu golik ke ya wak. Ya wak siap dah. Tu bawa mau ya wak wis siap. Tu. Learning jadi biasa kerana ya ya sunnah bagi Nabi Ibrahim tu lagi cara masuk kita ni Nabi Ibrahim kita ni. Maka agama Islam dan agama anak cucu Ibrahim ni pun semua kita belaka orang Yahudi pun masuk Jawi. Orang Nasara punya khitan je khitan belaka ni kerana sunnah tu. Sunnah Ibrahim. Jalannya kesucian Nabi Ibrahim. Maka Nabi kita Muhammad pun tu jalannya tu juga. Tu khitan dia bersih dik. Orang tak khitan ni nyakit banyak. Nyakit banyak lama-lama kata dok tu baik tak leh. Tu. Mudarat banyak. Orang kafir lah ni punya mula banyak kok khitan lah tu. Dia ada bomo Islam kita ada buka buka masuk Jawi tu. Orang kafir banyak. Mula nak masuk Jawi. Bukan masuk Islam dak masuk Jawi. tak masuk Jawi ya. Oh, mula ikut kecil je. Tak masuk Nayu. Masuk Nayu ni masuk agama Islam. Masuk Jawi tu ni. Kita. Orang tua dulu je ambil istilah tu. Habis. Maka kulfa bagi orang yang tidak dikhitankan dia. Dalam kata Rina. Sebab apa? Hatta. Liannaha mustahikatul izalah. Dia kata. Ni ilat ai yani fayajibu isalul ma'i ilai takdir mari ilat tu maklum dia tu ai fayajibu isalul ma'i ilaihi isalul ma'i ilaihi maka wajib ilat pada tafra yang mahzuf itulah fayajibu maka wajib oleh mensampaikan ayat kepadanya kepada ma tahta kulfah. Barang yang di bawah kulit tu kena sapah juga. Wak gimana pun we eye sapah balik bawah. Padahal tengok kita tengok budak-budak tu. Kita tak boleh tengok dalam ni. Kita besar belakang dah masuk jauh juga. Nak tengok barang di bawah kulit kena kita tengok budak-budak. Dek-dek mangsta nak tengok. Itu dia. Lagu ni bawah kulit. Kulit yang kau dah tu. Yang kerak ni je tak boleh kerak. Kau dah yang kena kerak lebih. Syarat kita ni ni pala dia. Lepas tu bukan kerak sekadar kulit pala, wajib kena kerak lebih mari. Kau dah ni. Sikit. Sebab kalau kulit kau dah tu je nak katuk pula. Kalau kerak kau dah tu. Dia nak lebih mari. Tu. Kau tu kena kita tengok Tok Muding buat. Kalau kita tengok kita kena kita tengok Tok Muding. Besar tak? Tok Muding nak masuk Jawi besar tengok tak? Jawi tengok dah. Jawi Jawi Tok Muding duk baca jaraya tu Jawi. Kita pergi tengok lagu mana yang kerak lagu mana. Yang main dulu ya pakai buluh. Yo kapik gitu. Yo kapik. Aduh yo kapik di di ambil kulit tu mak buluh. Dia tak ada ubat rebah apa dulu. Tak ada lah ni yang pocok bah gapo yang tak rasa apa-apa sudah. Dulu yang pakai buluh. Tu. Tak tahu hikmat orang dulu. Lepas tu dia mau kata cara buluh baik orang tua-tua dulu ni lebih lebih itu lagi, lebih kemah lagi. Barang lebih kuat. Tu barang lebih kuat.
Habis tu barang budak lah ni tak rok mana ya cara baru lah. Ya teh dengan rupa ubah-ubah gini. Orang dulu ni patok muding hok-hok besing amak-amak ti ya tengok lepas tengok-tengok ya jahat siap tu. Ya tengok pula orang-orang. Oi tak puas hati ya wei semula. Ya wei semula. Ya tengok. Ah tak ada lagi ni. Dek urat ni lagu ni nak barang nak tak sedap ni. Nak tak rok ni. Nak cepat ni misalnya. Lalu tu je weh. Tok Muding weh je tengok. Apalah. Berarti. Lalu ni mau pita tak. Tu. Yuk ada alat baru pula kerak. Apa yang masuk jawi dengan tak sakit lagi. Yuk ada alat cara baru lagi. Alah kita pergi tengok dah. Alat baru setah ya. Setah. Tu dia deh. Ha maka nak ya kata kena sapa. Tengok dalam kata sebab apa wajib kena sapa? Li annaha kana bawasonyo kulfah tu mustahiqqatul izalati. Ialah yang berhak oleh dihilangkan dia. Wajib kena hilang ke? Wajib berhak kena hilang tu kulit tu. Tiba-tiba kita tak buai. Tak buai. Ha kena tolong sapa ai bawah. Tu. Sehingga ulama kata, kalaulah takdir kata sang kita, kita tak masuk jawi lagi, sang kita gig kerak di mucung tu. Pah. Tak kena doman, tak kena bayar. Tak boleh kita ambil salah. Hukum Islam tak ambil doman tak boleh. Tak kena kata siap khaprak, tak kena perak tak. Sebab hok ni wajib mengkena wek. Sang kita gig kerak. Maka tak supaya pergi kerak linga jari apa semua. Hak tu, hak tu, hak tu kena kira. Kena bayar, kena denda ke mana pun. Tapi pergi kerak mucung tu, maka tak kena bayar. Tu. Sebab wajib kena menghilang. Wahiyadan iaitu kulfah tu baca lagu mana? Ha ni dia kena-kena wisapa kelurah yang selalu. Wahiyadan iaitu kulfah tu han kadar ia tu makru'an bidhammin qafi. Dibaca dengan didhamma akan qaf, baca qu qul wa iskanil lami dan disukun akan lam qul gitu qulfah boleh juga wa bi fathihima ini au bi fathihima wa atau pada dhammi wa bi mana au atau dibaca tu dengan dipatah akan kedua akan qaf wal lam baca qalafah boleh qalafah pun boleh kulfah pun boleh boleh baca dua apa kau kulfah tu hiya mubtada ma tu khabar wa hiya dan iaitu kulfah tu ialah ma ialah barang benda al juz'ul ladzi yaqta'uhu khatinun juzuk yang mengkerat memotong akan dia akan ma akan juzuk tu oleh khatinun oleh yang mengkhitan khatin ni tok muding. Mau kita panggil tok muding. Muding lah kita. Tok muding. Tok muding pun kena kerusuh lah ni dah. Ya kena kerusuh juga lah. Sebab tok bidah tu. Tu. Jadi nak ikut ni. Tok bidah tu tak kerusuh tak itu. Tak ada tak basuh, tak dapat surat tu nak ikut salah lah. Allah tadi. Padahal bomo hok nak gi ambil salah tok bidan tu pun beranak tok bidan tu juga. Tu. Bomo sendiri tu anak dengan tok bidan kita juga. Tu. Bidan ni ada ilmu khusus dia Allah Taala wis khusus bidan ni. Tu. Dia boleh suku Allah Taala wis suku. Bomo lah ni setengah tu jadi murih. Kalau pergi cari bidai gini dia tak nak pergi cari mana tok bidai. Tok bidai dia baik ke perut eh. Dia nak pusing. Bawa mahu tak sari cari tok bidai. Tok bidai dia pusing lama. Tu tali pusat dia baruk tekak tu ya tak. Tu. Payah. Tu bomo pita. Tu. Padahal tak ada besok ada perak wak. Tok bidai ada wak mari berjumpa seribu orang pun tak ada orang sedengar lagi. Tu.
Maka khatin ni maknanya yang Tok Mudin, atau yang mengkhitan. Tok Mudin kerak hak tu, tu panggil kulfah. Kulfah tu hak Tok Mudin kerak ah. Apa kerak di mana? Yaqta'u min zakaril gulami. Memotong, mengkerat daripada zakat kemaluan bagi kanak-kanak. Kemaluan kanak-kanak, zakat dia tu lek pala tu lah dia. Tok Mudin dia kerak. Payah jahat. Kita serabuk nak mani sungai cepat-cepat. Oh, nak mani belakang, nak mani tak leh. Ha, kena pergi kain tu dah. Kalpah. Aduh. Demo lain duk main hujan ke apa, kita tak leh lagi. Ha, tu. Lepas tu, weh sendiri dak urat berah itu dia tu. Tali benar tu weh sendiri dak? Eh? Kepia weh weh. Orang tua. Ha? Ya benar tu ya jahat dah. Ya ada tali benar dia dah. Lepas tu kita weh sendiri dak mak? Ha? Weh sendiri dah. Ha, tu. Tengok orang yang gaduh weh sangat tu, ya dibawa kepada jadi lubai pula. Tu apa di tali, bawah tali tu jadi lubai pula dalam isi dia, kulit dia tu. Kena cumak sikit lah ubah tali benar tu. Tu habis situ. Intaha birmawi. Kemudian kata wajib kena sapa belakang tu di bawah tu. Bawah. Qauluhu ghairil maktun. Mulai kita ni dalam kat ghairil maktun, wahuwa al-aqlafu, wahuwa dan iaitu ghairul maktun, orang yang tidak dijawikan lagi tu, ialah al-aqlaf. Dalam kitab apa panggil aqlaf. Kitab ni je kecek ghairil maktunnya. Kebanyakan kitab panggil aqlaf. Haktullah manatullah. Aqlaf-aqlaf ni ke apa? Orang yang berkuluf, orang yang ada kulit lagi, tak masuk jawi lagi, tu aqlaf. Al-aqlafu. Lepas tu syarah kita kata walau abbara bihi, dan jikalau mentakbir ia, ia syar, ia musannah. Tu bihi bil aqlab lakana nasai adalah ia at-takbir tu aksara, terlebih rengkah lagi. Kecek kata aqlah lebih kat, lebih rengkah. Ni kecek gharin maktun, gharin maktun. Kecek aqlah pun tak apa. Tu dia illa ayyukala malaikat, bahawa dikata begini, nak jawab ganti, jawab ganti musanneh. Ah, aku ibarat lagu ni bukan gapo, bukan aku tak tahu. Ha, adala anhu, telah paling ia musanneh anhu anit takbir bil aqlab. Sebab apa ia paling gitu daripada bentakbir dengan aqlab? Adala tu litaudih, litaudih, kerana menerang, nak menyata lagi, nak menerang, kerana nak menerang, kerana menerang, nak menyata. Kalau nak kecek akhlah pun boleh. Kalau kecek lagi ni, dalam kitab baju, dalam kitab Jerimi Bajuri, mana kecek kata ma tahta kulfatil aqlafi, atau al kulfati minal aqlaf, yang mengikut tu. Tapi kitab ni kulfati ghairin maktun. Hak tu lah je. Hak tu lah je. Nampak tu dah. Tu dia. Wabatini uzunaihi, atop kepada ma tahta kulfah, atau kepada matahta, dan sehingga batini uzunaihi, sebelah dalam bagi dua telinganya, sebelah dalam bagi dua telinganya, nyorojok kepada al-ghasil al-junub, orang yang mani yang berjunub tu. Sebelah dalam bagi telinga pun kena sapai lek dalam. Kira lagu mana oleh dalai luar ni? Dalai ya, ya. Kauluhu wa batini uzunai. Kita ngaji dah dalai bak uzun dulu batin. Ingat tak ingat tu ya? Kauluhu batini uzunaihi, wahuwa ma yali al-wajha. Iaitu, iaitu batini uzunai. Sebelah dalai tu ialah ma yali al-wajha. Ialah barang yang ni juzuk. Al-juz'ul ladhi yali, mengiringi ia barang, ia juzuk tu. Al-wajha akan muka, kawasai hok mengiringi muka. Ni muka kita. Lepas pada muka, ha ni batin. Batin bagi telinga kira dia depan. Zahir telinga kira belakang. Ni zahir, ni batin. Batin ni kira ni kawasan.
kena sapa belakang ni ada lain ni. Bukan saja. Lek dalam ni tak kena basah tak leh. Ha ni batin uzunai. Ni batin. Bukan lubang tu sang. Tak boleh juga masuk dalam ni. Ni batin. Ni kia batin. Lubang tu pun masuk juga tu. Lubang telinga, lubang sekada jari boleh helang sup dekat anak sekat tu. Tu batini uzunai, apa panggil sebelah dalam, yakni kita down telinga lah, lek depan ni, depan telinga. Depan apa panggil, depan telinga tu apa panggil tu. Tu batin dia. Nampak dah. Tu. Depan tu kira dalam, apa panggil. Belakang tu kira luar. Depan tu kira dalam dah. Hak depan tu kira lek dalam. Belakang ni kira lek luar. Tu kena sapa ai di situ wasima khaihi mate atop kepada apa dia batini uzunai wasima khaihi dan dua lubang baginyo simak ni dua lubang dua lubang baginyo bagi domain tu hu domain dah sima khaihi wa fi nuskatnya kata sima khaihima tu kalau sima khaihi tu rajak mana wa sima khaihi rajak pada al ghasili al junub oh, kita ngaji dan dua lubang baginyo dua lubang telinga baginyo apa makna molek dan dua lubang telinga baginya bagi al-ghasil bagi orang yang mandi yang berjunub tak ni dua lubang telinga dia ni dalam ni orang panggil batin patu lubang ni simak ni simak ni simak ni simak khai kena masuk juga ai skuada tekan tu sikit ha ai tengok tekan bukan suruh jiwa ai masuk dalam lubang tu ni sup sup clicking kita boleh sapa. Tak pada tu wajib kena basuh kena sapa ai wa fi nuskhatin wasima khaihima ya kata ni atau pada suatu mazhab ni hadza fi nuskhatin tu atau pada suatu mazhab atful li mazhufin atful ala mazhufin takdirnya hadza fi nuskhatin wa fi nuskhatin ukhra wa fi nuskhatin ay nuskhatin ukhra haza bermula ini ni kauluhu sima khaihi ni kata sima khaihi ni sabitun fi niskhatin sabit ia pada satu nuskah satu salinan kitab satu nuskah satu cetakan satu cetakannya nuskah ni satu salinan kalau cetakan kena tabaah. Tak suka, tabaah ni cetak pim. Nuskah ni salinan, maknanya cabab. Cabab hok tulis tangan. Orang dulu dia tak ada tak ikasan, dia tulis tangan. Tok guru ni nak mengaji, ambil mari, tulis salin, orang panggil. Tu nuskah. Maka sabit, ini sabit atau nuskah. Satu nuskah bagi nuskhatin bagi matni lah nuskhatil matni nuskah bagi mate sitin wa fi nuskhatin yani wa sabata fi nuskhatin dan sabit pada satu nuskah yang lain pula bagi mate ni juga satu nuskah lain lagi lagu mana wasima khaihima oh wak gini tak apa fi nuskhatin tu khabar muqaddah wasima khaihima tu wa muqtada muakhar jumlah tu atau pada saat ni dan sabit pada satu nuskah yang lain wasima khaihima dan dua lubang bagi kedua-dua ha kalau nuskah kata hima tu humar kena rajak pada uzunaihi kalau nuskah kata sima khaihi rajak kepada al-ghasil seorang yang mandi tu kalau sima khaihima hima rajak kepada uzunai kena belaka dan dua lubang bagi kedua telinga saat ni tu. Dua lubang bagi kedua telinga kan. Nampak dah? Kena sapa ai juga oi situ.
wa kharkin fihima, wa kharkin fihima, atau kepada batini uzunai, dan sampai kepada kharkin. Apa kharkin? Lubang carik, lubang yang carik, lubang yang soyok, lubang carik fihima, yang sabitin fihima, lubang carik yang ada ia pada kedua-dua, pada telinga, pada dua telinga, fihima fi uzunai. Kalau ada lubai-lubai gapo hok belubai tu, kena sapa belako, lubai hok carik-carik hok soyok. Tu fihima tu fi gapo, yakni fi uzunaihi. Oh ya ulak syarah. Takut kita rojok juk se. Yakni kanda ia, ia musanna ai bi kaulihi fihima tu. Bi fihima tu. Kandak dengan fihima tu yakni fi uzunaihi, pada dua telinganya, dua telinga bagi al-ghasil juga. Dua telinga bagi orang yang mandi, yang berjunub. Tu. Kulit kulit hok soyok-soyok. Lagu mana dalam kata ni nanti? Ya oyak apa tik? Qauluhu tengok wa kharkin fihima. Lubang carik yang ada pada dua telinga. Ai. Tafsir. Batini khot. Oh. Molek atop kepada uzunai. Tak apalah, tak ada masuk atau pada batin pun tak apa. Lepas tu kalam tu hazah mudah, mari lagu tu tak apa. Arti batini kharkin fihima, sebelah dalam bagi yang soyok, yang carik pada kedua-dua, pada uzunaihi, pada dua telinga. Lek dalam lubeh hok carik, hok soyok, hok tertebuk. Tu sebelah dalam bagi lubang yang tertebuk yang ada pada dua telinga. Fihima ay fil uzunaihi. Lubeh gapo heh? Lubeh gapo? Qalan mahalli, telah berkata oleh Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Ya kata kena wazahiru, dan bermula yang zahir, yang nyata. Wazahiru ay indi, Imam Mahalli kata, dan bermula yang nyata di sisikunya. Aku nyatanya, bermula yang nyata dan nyata, yang terang di sisikunya. Annahu ialah khabar, bahwasanya, annahu bahwasanya, nyo kharkin tu ataupun damiru syakni besar, bahwasanya apanya, damiru syakni tak petak di al-hal wa syakna, bahwasanya yata'ayyanu hamluhu ala thuqbi, terta'yin, tertentu, mesti. Itu zahirnya mesti. Hamluhu, oleh ditanggung akan dia, akan kharkin dia. Kita tanggung kot lubeh apa? Lubeh hok soya, hok cari, hok tebuk di lingoy, kita tanggung kot lubeh apa? Maksud dia, oh, mesti ditanggung akan dia. Hamluhu tu tak lu, ala suqbi, di atas lubang. Lubang mana? Alladhi yuj'alu fihi, lubang yang dijadi padanya, pada lubang tu dijadi al-hilaku, akan hilak. Hilak ni gapo? Orang tebuk linga sini kan, ya bo gapo? Subang telinga, subai panggil. Ikutlah bo gapo subai. Bentuk upo bulat emah gapo dan modok bubuh sini dan mau tebuk dah ni. Retina ya bo gak jatek dah juga apa gila tu. Ni. Ni tebuk sini. Tebuk ni kadang-kadang yo yo lubai yo nampak yo buka luah. Kadang-kadang orang tina yo star-star sekali-sekala yo pakai, yo tak nak pakai sok moli. Maka lubai dia tu nampak rapat tu, padahal tak ada rapat, yo ada di dalam, yo boleh yo boleh hela masuk. Dah. Yo hela masuk. Walaupun zahir tu nampak rapat gitu, kena sapa alik dalam. Tu yo kena ada tina tu nak mani wajib, dia kena ni jatah ni jari-jari nak pergi tebuk lah dah. Takde kata pergi tebuk juga. Jatah ni macam tebuk ni. Tebuk belakang. Jebuk belakang sini.
Tu sport orang India. India je tepuk. Lingau tepuk. Lingau pun tepuk juga. Pelik-pelik dia. Tu. Maka lubang-lubang kena sapa sebelah dalai dia tu. Maka Imam Mahalli kata, maksud dengan kharkin fihima ni, kita kata, kena tanggung kok lubang subay tu dah kita nak buat subay. Wa ghairuha dalanya atau pada hilak. Dan dijadikan padanya akan yang lain daripada hilak, daripada subang-subang. Ikut anak bergapa-gapa pun. Tu. Maka mulai kita tanggung kok lubang tu. Maka lubang tu kena sapa ahad bimolah. Kena sapa ahad. Sebab tu lah lubang di zakat kita tu bekah. Hak kata tu tali benar ke kita wedah tapi ada lubang lah ni ada bekas lubang tu boleh duk masuk lidi ke apa dalam tu lagi boleh masuk rupuk boleh masuk ke apa dalam tu ya ada ke dah tu ada tak tak ada hok ada tu cek tengok masing-masing lah tu zakat tu setengah zakat tu ya ada di bekas di kawasan hok jahat tu setengah-tengah lubang tu ya tak rapat lagi siapa keluar ni tak rapat lagi. Tu. Maka dia boleh hello barang masuk dalam tu, boleh hello lidinya apa semua masuk. Maka kena sapa air juga. Di bawah tu jaga sikit, kena sapa air. Orang yang docking apa banyak dalam tu. Tu setengah-setengah orang Yahudi tengoklah. Dia kata, lagu mana hukum ni kena sapa ke tak? Ha, hukum kena sapa. Tu. Tak tahu lah sebab gapo boleh ya dia yo gaduh nak buai ke lagu mana. Tu buai benar tu. Ya cabut mudah ya sana. Sang cabut sendiri tak? Eh, wei sendiri tak? Eh? Lupa tak ingat dah lama. Lama. Kali lagi ingat ni masa waktu kita budak part 2 oi. Dia menjauhi Pak Abah umur apa kan? Eh? Mila tahun ni Pak Abah? Pak Tiga? Jo, apa mila? Pak Tiga, Pak kita dah? Lebih kurang tu berlaku. Walik ke orang tua ni tak halak oi siapa Pak Ne ya. Tu. Bokeh tak halak oi siapa mau satu baru nak nak jauhi. Tu. Lama tu mau duduk. Tok mudin dek jauh-jauh ha. Kenapa ni weh ni? Ha tu kerana budak anak satu dia tak ada syahwah lagi. Syahwah keinginan dia tak ada. Tu dia. Maka jaga sikit. Jaga bila ada lubang di sisi kawasan tu, dia kena masuk. Dia kena sampai. Fi uzunai wa batini surratihi. Yalah kat tu. Wabatini surati dan sebelah dalam ini atau kepada atau kepada jalan belakang tu batini basyarati belakang tu batini nuraka batini uzunai dan sampai sengok sampai kepada atau kepada matah talkul fahak ni cukup lah buku telinga tu habis lah buku telinga habis lah wabatini dan sampai kepada batini sebelah dalam atau batini kan baca khopak ya moga jadi atau pada ma tu khopak tu jadi menjeru bagi ilah tu hatta royoh tu hatta bimana ilah tu hatta bimana ilah tu ma tu jadi menjeru bagi hatta tu. Ma tu maka batini ya atau pada ma tu yang kena baca khopak tu wa batini surratihi dan sehingga sampai kepada sebelah dalam bagi pusatnya pusat bagi al-ghasin pusat dia pusat tu setengah orang pusat ya dalam setengah orang ya tak dalam dah ni kenapa itu setengah orang masuk dalam pusat dia kena sapa ai dalam pusat dia ni duk wanita malam dalam pusat tak basah lagi tu kena sapa dalam pusat dia. Tengok orang dalai siapa ni? Ni. Dalai tahu ni. Tak tahu lah sebab pun you kerap macam mana dah. Pusat dah. Kenapa you boleh dalai kita lalu?
Tengok orang helau gitu maksudnya. Dia boleh nusuk benda. Nusuk barang boleh. Tu. Nusuk cicing boleh lagi. Tapi dia tak boleh nak putih. Ada hok tusuk ubat putih buat gila je. Tu. Boleh lubang, boleh rusak. Rusak dalam dah. Dia boleh dapat 5 T. Elok tu. Tu kena juga dia mecek siapa boleh. Setengah orang hok tu tak ada, tak ada. Jadi lebih lah boh dalam lubang dubur. Gitu lalu. Allahu akbar. Eh, tapi ibu sekian boleh sekian tu. Cek tak ada. Lalu berdubur tu je bubuh. Ya boleh jabe siap. Boleh jabe. Buat gila tu. Masa dulu ni je tak kena duk siapa tahu tu. Jaga mana murah lah ni. Tak kena siang siapa tahu tu dulu. Maha stay tu satu. Maka habis tu je buh. Dia boleh jabai, dia sumak solat lubang jabat dubur. Masuk gitu lalu. Setengah orang belah. Belah perut. Lakuh negeri. Jangan belah perut, buh dalai. Lepas tu jahat, pergi. Siang gitu lalu. Pasal pari sana, belah lah. Pada dengan cara masa dia berubah, dia nanti kering luka dia. Oh, ada duit dia boleh berjuta-juta, 45-60 juta. Dia jauh mati. Jangan sapa darah tu kita, eh. Waliyazabillahimizalik. Pusat dalai juga tu. Maka dalai kata ini, wabatini surati. Sebelah dalam bagi pusat, ay wa insahurat. Dan sekalipun kecil ia pusatnya. Kecil lu, ya lubel lu masuk. Sempit lah mana sempit. Tu dia. Tu. Habis itu. Dalam belakang tu habis. Wa al-yataihi. Atau pada surati. Dan dua papan punggungnya. Dua papan punggung baginya bagi al-ghasil. Dua papan punggung. Kena masuk ni kalau kita duk mani, kita duk perapak dua papan punggung, lek dalai tu je tak basah. Habis tu kena duduk tu bila mani wajib, ia kena duduk basuh sampai basuh berak dah. Situ je kena wisapa bi molat. Kalau kita jiuhu itu aja, ya papan punggung kita dah rapat gitu. Ya air tak segera masuk. Kita basah-basah dah, dalai tak basah lagi. Ha, maka kena wisapa. Al-yatai, al-yah ni makna dua papan punggung. Lek dalai tu dah. Bapak punggung. Orang gemuk tu kau rapat lagi. Orang gemuknya isi banyak. Bapak punggung dia je tebal lagi. Dia rapat lagi. Tu wa al-yatai. Kena sapa juga. Wa fi nuskotin. Wa baina al-yaihi. Tak apalah tu. Wa fi nuskotin. Ini cepatan ni tak boleh. Hada fi nuskotin. Wa fi nuskatin ukhra. Bermula ini qauluhu wa al-yataihi ni sabitun fi nuskatin. Sabit ia pada satu nuskah bagi matan. Fi nuskatin. Nuskatil matni. Wa fi nuskatin yani wa sabitun fi nuskatin ay nuskatin ukhra. Dan sabit pada nuskah yang lain pula. So lagi, nuskah so lagi. Banyak nuskah. Banyak salin ni. Mata Siti ni oh, lama dah ni. Beratur-atur tahun dah. Nak siapa kita mari tu. Mata ada sebelum pada kerang tak ikan sanda lagi. Sebelum pada kitab citak ada lagi. Citak kecam zaman baru ni ada. Maka ada salin ni. Maka sabit pada satu nuskah yang lain. Wabayna al-yayhi. Gati betul wa al-yataihi tu. Wabayna al-yayhi. Dan antara dua papan punggung nyo al-ghasil. Lebih kurang berlaku maksudnya. Di celah lah. Al-Tara ni di celah-celah. Dua papan punggung nyo. Dua papan punggung bagi seorang yang mandi tu. Ya kena bisapa ay. Wahatta. Ada wah lagi tu kitab yata tu. Wahatta. Atau kepada hatta dulu. Kitab kita ni hatta je ni. Wahatta.
atau kepada wahatta dulu atau pada hatta dulu royah lagi. Kena wis apa berlaku ah isi clear badan. Siapa ke bawah kulit gulup tu pun. Lubai telinga lek dalam tu kena wis apa. Lubai pusat kena wis apa. Nah, kenapa wis apa berlaku? Wahatta. Ha tu, royah lagi. Dan sehingga sampai kepada ma yazharu barang yang ma tu al juz'il ladzi ma isi maksud kita takdiri mudah bah al juz'il ladzi sehingga bahagian yang yazharu yang nyata iyo ma iyo bagi iyo juzu kawase yang nyata dan zahir nyata tu min farjil mar'ati tak lup pada yazhar nyata daripada farad bagi perempuan. Ma tu nak bayar ke tak lup betul farad yang nyata iyo tak apa tak lup betul tu juzuk yang nyata iyo daripada farad bagi perempuan. Farak orang tino. Kemaluan bagi orang perempuan. Haa tu. Nampak? Hak nyata tu bila? Ingda ku'udiha. Ingda takluk kepada yazhar. Takluk kepada yazhar. Barai yang nyata iyo. Daripada farad bagi perempuan nyata tu indah pada ketika ku'udiha ketika duduk olehnya oleh al-mar'ah ketika orang tina tu duduk duduk buat apa? Li takluk pada ku'ud duduk tu li qada'il hajati duduk untuk qadha untuk menunai akan hajat dia. Dia nak qadha hajat, dia nak berak. Orang tina bila dia qadha hajat, dia nak kencing, dia nak berak, dia duduk. Bila duduk farat dia buka. Khoyagi. Farat dia buka. Bila buka, kawasan hak zahir nyata nampak mari tu, hak tu kena sapa ayu kau. Tapi bila dia bangun dia berdiri, farak dia perapak. Dia rapak tu juzuk tu tak tubik, tak nyata, tak timur. Tak nampak. Faham dah? Tapi pia dia duduk untuk qada hajat, juzuk tu nyata nampak. Maka juzuk tu kena safaat juga bagi perempuan, bukan sekadar dalil zahir luar ni saja. Ha tu, batin dah panggil sebelah dalam. Ha tu. Sekadar tu kita tahunya, bukan suruh kita tengok cek. Ha tu. Siapa masuk tak apa orang yak bini kita. Ha tu. Oyak orang tua kita, oyak adik kita tak apa. Hatta ma yazharu min farjil mar'ati. Ni oyak gewe dia. Gewe dia duk ngorak tina tak ada kena mengena apa dengan dia. Kecek tu resak. Wak baru nak ngaji sitin. Ha mani wajib lah gana tu. Pak kecek. Anak dok. Dok tina kata. Tak anak. Bi beja. Loh. Bi beja. Ya kena bi basuh bih tu kawasan-kawasan tu. Teh di farak tu dulu dah kita. Tu. Kena bi sapa tu. Tu. Duk kecek tu pun salah dah. Duk kecek benda hok pesing bawa kan gitu pula. Kau lebih sangat huduh lagi. Tu. Tak leh. Tu. Kawasan mana eh? Oh dah leh tu bila kita duduk dah jak hanya buka tu eh. Mari buka kelong nak oyak. Tak ada apa. Tak ada apa dah. Kau tu kau hara sangat lagi. Tu dia tak sah ni mula sampai tahu tu lah kita ni kira hak mahram kita ajar
ajak orang tua, ajak adik kakak kita, orang kampung, koyak-koyak. Tu. Nak boleh halusi lagi isteri kita tak apa. Isteri kita. Tu. Tak sahajalah main rabuk tu. Tu. Duduk gorak kalau kita duduk main lagu tu nikah lalu lah nikah duduk main duduk apa rupa tu kita tak molek ni sore tu sore boleh tapi sore hok pasal ada rebo tu hok tu ada rebo tu ambil bunga sore pasal tu kalau sore pasal ni tak apa dek janji dulu ada 5 tahun lagi ben nak minta kita putih kacik tak ada hubung apa ben nak ngaji 5 tahun lagi 5 tahun lagi dan hal lagi kalau sobat duk boleh insyaallah kalau temu yang kita ada kita boleh nikah kalau dek wasa tak leh dah tak leh sobat cari orang lain tak apa tapi bena uti dulu dekat ni lah ha maka tak ada putus hubungnya tak ada hubung dak tu panggil sore tak kena dak rebo ha tu deh pon tapi tak ada dak biar hak tu tak ada salah tak salah ni sore pasti duk bayar rebo nak bulan ni eh ha tak pergi kalau pergi hak tu takut limit dia orang lain kecek-kecek takut lucu susuk lucu juga belana tu pakai kita kecek duk hurung lagi sepa dengan kengah hurung bapak hurung tak ada mulai kat susuknya cuma tak ada pakai ni ha, baik kita tak so tak harap pes itulah lebih lagi tak orang ngaji agama ni dah suruh pada Allah. Lepas tu bisa sampai 5 tahun ni tahun ngaji sudah tu klik kita tengok kali lagi lagu mana anak dua tu weh ha tu ataupun tak ada bini lagi tak ada lelaki lagi ha tak ada kahwin lagi ke duk tunggu abel kalau dia kata tunggu abel tu ambil lah dia kerana orang tu saya kita sungguh dah tu ambil lah dia orang tu ambil nikah lah dengan dia kalau dia sungguh kita sampai kita ngaji habis itu. Dengan kita tak ada hubung gapo tu dia tunggu sungguh dah. Boleh ambil dah tu. Kasih sejati dah tu. Sungguh. Lepas tu mengaji bi sungguh. Ni ada duk gantung lagi klik-klik chat. Dah lu benda pergi ngaji. Ngaji dak hari ni dak. Chat tak mau. Ngaji dak. How calling tak ada. Tu sangkut kita pula. Mari sangkut dengan kita. Sangkut. Tu. Kemudian kata wa izalatun najasati. Habis itu. Wa izalatun najasati. Hak ni kira-kira mari yang ketiga ni. Setengah pendapat yang bila masuk dalam rukun juga. Pendapat Imam Rafi'i. Tu. Wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasallam. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'u qalbi la yasha'u 'amalan la yurfa'u 'ala yasha'. Nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana i'tarafna bi annana i'tarafna wa annana asrabna ala ladha asrabna. واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان بن مصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عدا حبي وآله وصحبه عدد خشي الصحبي والحمد لله في البر والتناهي حمدا كثيرا دائما
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin fi kulli lahzatil abada. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa qurbatil lana fi dinina ma'a ahlil kutri unsa wa zakar. Warzukin kulla halalan daima wa akhilana tkiya ulama nuzza bil khairi wa nufa kulla Rabbana wa aslih lana kulla syuhur wa akirra bil rida minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana ruslun manur waqfir wa skur amta akramu man sah wa salatullahi takshan mustafa man ilal haqqi da'ana wal waqf bikitabin fi'in linnasi shifa wa ala al-alil kirami syurafa wa ala al-sahbil masabi'il burar Allahumma ahdina bihuda ولا تولنا وليا سوى ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وأصى وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين في كل لحظة حتى تعلم